Sekarang pukul 1 pagi. Hai, Assalamualaikum. Selamat jumpa lagi dengan PY untuk video pada kali ini. Yes, hari tu pergi kedai Iko kan, buat review barang-barang dia. Kali ni PY pergi Mr. DIY pula, uols. Okay, tahun ni agak pelik sebab PY lebih banyak pergi ke kedai Iko dan juga Mr. DIY berbanding pergi Sephora. Sebab PKP dan sebagainya, dan PY sekarang dekat Muar. Kat Muar tak ada Sephora, so yang ada cuma Eco Shop dan juga Mr. DIY je yang boleh membantu PY untuk rasa lebih gembira. Untuk video pada kali ini, PY nak share sikit berkenaan dengan produk yang best dari Mr. DIY. Okay, Eco Shop dia semua RM2.10. Kalau Mr. DIY ni harga dia taklah semurah tu, tapi dia punya barangan dia lebih, apa orang kata, berkualiti lah. Jadi PY dengan mak PY, okay, raya tak boleh nak gaya rumah orang. Jadi kita orang pergi Mr. DIY pun dah cukup rasa happy dah. Jadi kita orang beli beberapa barang yang PY rasa korang pun perlu dapatkan dekat Mr. DIY. Sebab kualiti okey, harga pun okey lah, tak adalah mahal sangat pun. Dan ada beberapa barang yang PY rasa, ada beberapa barang yang PY nak suggest dekat korang semua untuk beli daripada Mr. DIY. Sebab kita perlu pandai pilih. Sebab kadang-kadang barang ada yang okey, ada yang tak. Ada yang tak okey tapi harga mahal. Ada yang okey tapi harga murah. Jadi korang kena pilih. Jadi kat sini PY nak share barang yang PY beli. Dan PY rasa korang pun perlu cuba untuk beli sebab dia memang bagus. Antara barang favourite PY dekat Mr. DIY, dia punya extension. PY dah beli 3. Minta maaf lah, buat kerja merata-rata. Sekejap kat rumah, sekejap kat kampung, sekejap kat bilik sana, sekejap kat bilik sini. Jadi PY memang akan beli extension macam ni. Okay, harga dia tak silap PY 20 lebih. Dan dia ada 3 ni lah, 3 plug lah dekat sini. Memang sangat memudahkan kerja PY. Sekejap nak edit, sekejap nak cas, sekejap nak buat itu, sekejap nak buat ini. Dan dia punya panjang wayar pun panjang 5 meter. Dan harga dia 20 lebih je, tak sampai RM30. PY beli daripada Mr. DIY dah ada 3 ke 4. Tapi yang lain tu ada yang 4 plug. Yang ni 3 plug je dah cukup dah rasanya. Dan dia punya kualiti dia sangat bagus lah. Sangat bagus. Dia punya wire pun nampak tahan, tebal macam ni. Dan juga tahan lah. Dah beli 2-3 tahun apa semua pun dia punya wire dekat hujung sini. Biasa kalau kita beli, kalau tak tahan dekat sini, dia akan macam tertanggal dia punya pembalut dia. Tapi yang ni tak tertanggal, you all. Memang boleh beli. Harga 20 lebih, 30 lebih. Tengoklah kualiti macam mana yang korang nak. Kat sini PY nak suggestkan korang boleh beli extension. Okay, PY sebenarnya dah banyak slipper dalam rumah. Slipper pergi toilet, slipper sembayang, slipper dalam rumah. Tapi kalau dekat Mr. DIY punya slipper, PY sangat-sangat suka. PY asalnya pakai slipper yang kedai Iko yang nipis tu je. And then PY pergi ke rumah kakak PY dan tengok slipper yang macam ni ada banyak dalam rumah dia. Yes, slipper ni dia selesa lah pakai sebab dia ada ni bonjol-bonjol ni. Memang bagus untuk kesihatan kaki lah katanya. Boleh urut kaki, kaki yang lenguh ke, berjalan ke, sambil kita berjalan tu dapat juga apa, urut kaki kita. Harga dia dalam RM8 lebih, tak silap PY. Okay, dan ringan, tak ada berat pun, ringan. Dan ni PY dah beli 1, kakak PY beli, PY tak ingat 3 ke 4, PY tak pasti. Tapi sangat-sangat selesa, sangat-sangat best untuk korang cuba untuk beli slipper. Okay, slipper dalam rumah. Sebab slipper kedai Iko dia memang murah, tapi dia nipis sangat. Nipis dan memang cepat tercabut. So better kat dalam rumah korang boleh pakai slipper yang macam ni. Produk next yang PY beli biasanya dekat Mr. DIY. Sebab PY still buat sales, jual online. Korang boleh beli salotip. Salotip besar je. Sebab kedai RM2 tak ada. Kalau kedai stationery pun kadang-kadang boleh tahan juga harga dia. Dan PY tak adalah beli secara tetap dekat Mr. DIY. Sebab kalau kita beli secara pukal, secara banyak, borong dekat Shopee, akan dapat harga lagi murah. Tapi kalau tiba-tiba balik kampung and then
tak adalah nak beli banyak kan, just nak simpan untuk 1-2 untuk kegunaan emergency. PY akan beli dekat Mr. DIY macam ni. Nak bungkus barang ke apa senang, harga dia RM8 lebih. Besar macam ni, senang kita nak guna untuk bungkus barang nak jual ke ataupun kegunaan kat rumah ke. Jadi PY memang ada. Beli dah 2-3 dah untuk standby dekat rumah. Jadi korang boleh beli selotip tebal macam ni daripada Mr. DIY. Kalau dekat stationery punya kedai pun ada, tapi musim PKP macam ni macam banyak je kedai tutup. Jadi PY just pergi Mr. DIY sebab Mr. DIY buka lah. Okay, yang ni yang ketiga. Selain daripada minat beli mug RM2 kat kedai Eco, PY juga suka beli botol air. Dah ada je botol air sebenarnya, tapi duk beli. Sebab apa? Design dia cantik. Kalau dekat kedai Eco tu dia kadang-kadang dia punya plastik tu macam terlalu ringan, macam boleh beli tapi takut tak tahan lah, ada apa benda lah. Tengoklah korang beli macam mana, tengok stok yang ada macam mana. Sebab stok dekat Eco memang cepat habis. Lagi-lagi kalau botol air tu memang nampak apa orang kata berkualiti sikit, macam tebal sikit, memang cepat habis. Yang tinggal tu lah botol air ala-ala budak tadika. Okay, jadi PY pergi ke Mr. DIY dan PY beli botol air. Ini dia, sangat cantik uols. PY beli sebab dia cantik, of course. Dan korang boleh buka dia macam ni. Dia macam kotak susu sebenarnya. Yes, transparent macam ni. Harga dia RM8 lebih. Nak minum dia dekat sini. Okay, dia ada lubang kat sini. Tapi nak masukkan air, ada korang buka tutup dia dah macam ni. Bentuk dia lah cantik. Macam bentuk dia pelik. PY memang suka benda-benda pelik ni. PY suka. Okay, jadi macam ni. Dia ada 2 design, tapi design ni PY suka. Lagi satu unicorn, kat tak silap PY. Ada juga botol air yang cantik. Yang cantik, lebih cantik daripada ni. Harga pun lebih kurang sama dekat Mr. DIY punya kedai. Tapi masalahnya ialah dia jenis botol air yang berlubang. Bukan berlubang apa, dia ada straw lah kat luar macam tu. Macam PY tak suka. Sebab PY biasa bawa botol air pergi ke meja, nak buat kerja apa semua. PY tak sukalah kot-kot ada lubang pula kan, tiba-tiba ada semut lah, ada binatang masuk dalam air tu, macam mana. Dan lagi satu macam ni, dia transparent. Kalau ada apa-apa ke, kotor ke apa ke, korang boleh tengok apa yang ada kat dalam ni. Dan saiz dia pun okey lah, tak adalah besar sangat, tak adalah kecil sangat kan. Jadi ni salah satu produk yang PY beli daripada Mr. DIY. Jadi korang boleh cari dekat Mr. DIY. Dia punya design ada banyak. Korang just pilih je lah. Biasa dekat Mr. DIY ni, dia punya barang dia nampak macam tak adalah terlalu cheap. Bukan cheap lah, macam tak adalah nampak terlalu macam tak tahan sangat berbanding kedai Eco. Sebab kedai Eco lagi murah. Tapi ada je barang yang elok dekat kedai Eco, cuma dia cepat habis. Okay, korang ambil. Jadi korang kena cepat lah. Next, masuk kepada barang masak-memasak. Hari tu PY nak beli ni tapis uols, nak beli tapis dekat kedai RM2. Tapi dia punya besi tu nipis sangat. PY rasa macam alamak, macam cepat kemik kot. Lepas tu kecil pun kecil, cepat kemik pun cepat kemik. So PY cakap okey tak apa mak, kita beli dekat Mr. DIY. Mr. DIY lebih banyak pilihan dan harga dia pun yalah, barang tu dah okey, takkanlah murah pula RM2. Jadi PY beli yang ni. Ni adalah penapis macam ni. Kau nak tapis apa ke, dia ada kaki juga kat belakang. Dan juga saiz dia boleh tahan besar. Harga dia RM8 ke RM9, tak sampai RM10. Okay, yang ni ini pun PY beli. Tak tahulah dia ni apa orang kata, stainless steel ke, PY tak pasti. Tapi okey lah untuk pakai kegunaan kat rumah. Lepas dah guna tu, cuci, keringkan, jangan letak kat tempat basah, takut dia yalah berkarat ke apa ke kan. Jadi yang ni PY beli juga. Dan lagi satu yang paling best. Okay, yang paling best PY beli, bukan kali pertama. Okay, sebelum ni mak PY pernah juga beli, kakak PY pun pernah juga beli. Kita orang beli kuali anti lekat. Yes, kuali anti lekat dekat kedai Mr. DIY. Dan memang best. Ni kuali yang PY beli. Ini adalah
non-stick pan. Korang boleh beli dekat Mr. DIY. PY akan buat tutorial kalau korang nak. Tutorial cara untuk menggunakan dia, nak tengok dia okey ke tak kan. Sebab kadang-kadang yelah harga pun 40 lebih. Takut kan menipu orang cakap. Jadi yang ni PY ambil yang design macam ni. Dia ada macam-macam design, tapi PY ambil yang dia punya tangkai ni kayu, dan dia punya periuk ni, bukan periuk lah, dia punya besi ni diperbuat daripada batu, dia kata macam stone macam tu lah, tapi tak pasti, tak berani nak korek-korek, nak usik dia ke, nak tengok betul ke batu ke besi ke. Tak perlu, jadi just pakai. Lepas ni PY beli sebab saja nak beli. Kita memang ada masalah beli, kita masuk kedai Mr. DIY ataupun kedai RM2. Okay, jadi jangan korang nak salahkan PY sangat, sebab korang pun akan beli juga. Jadi dia ada macam-macam saiz, bentuk macam-macam, bentuk persegi pun ada. Tapi PY pilih yang macam ni. Harga dia dalam RM47 tak silap PY. Berat, tak adalah berat, rasa macam yelah tak nak lah terlalu ringan. Kalau ringan tu macam alamak tak best pula kan. Jadi yang ni dia okey lah, okey. Dan yang bestnya dia ada tangkai kayu kat sini. Dan lagi satu, okey, PY rasa confirm lah semua orang tahu, bila non-stick pan macam ni, tak payahlah guna sudet besi korang tu. Kau pergi beli dekat kedai RM2 sudet kayu. Jadi dia tak merosakkan lah dia punya permukaan dekat dalam ni. Dan PY akan buat review pasal kuali ni, sebab PY rasa macam best, dan dapat apa orang kata, dapat tolong uols kot kalau nak beli kuali ke apa ke. Sebab sebelum ni PY ada beli juga yang non-stick pan dekat IKEA, harga lebih mahal daripada ni. Boleh tahan besar juga, okey lah. Tapi saya nak try sebab yang ni dia kata batu, okey, bukan besi. Tak confirm, tapi tak apa. Harga okey, kualiti pun nampak macam okey, so korang boleh beli dan PY akan try selepas ini. Next, barang yang menyeronokkan juga untuk dibeli. Okey, PY tak pasti, tapi benda ni kena ada kat rumah. Beli lampu suluh ataupun orang panggil lampu picit. Ini dia PY beli. Ringan sangat. Okey, lampu picit sama sekarang tak macam zaman dulu. Kalau macam zaman dulu, ya Allah beratnya. Lagi-lagi lampu picit yang warna silver tu, yang nak buka dia kena putar-putar tu. Ingat tak? Siapa ingat? Tak pun dia ada tempat pemetik macam ni, tapi dia yang panjang, yang guna bateri gedebuk-gedebuk besar tu. Jadi sekarang punya lampu picit uols dah maju. Sekarang ni ni lampu picit yang PY beli, mak PY nak beli. Dia punya lampu dia warna putih. Okey lah kalau setakat nak suluh apa-apa ke. Tadi bapak PY dah guna pergi kebun durian, suluh durian. Jadi apa yang menariknya dekat sini ialah dia tak gunakan bateri. Kau rasa dia tak guna bateri? Dia guna, tapi maksudnya dia gunakan bateri yang boleh di-charge. Ni lubang dia, gunakan charger. Jadi tak payah sibuk macam dulu, sibuk nak beli bateri. Saya beli bateri je. Sebab apa? Lampu picit zaman dulu memang kena gunakan bateri kan. Jadi yang ni. Dan lagi yang best, okey, dia ada dua fungsi. Yang pertama, kalau kita tolak ke atas, dia ada lampu dekat atas. Dan kalau kita tolak ke bawah, dia ada lampu dekat sini, yos. Jadi kalau rumah kita blackout ke apa ke, jadi korang boleh letak macam ni dan guna dia punya fungsi yang kedua. Jadi dia ada lampu dekat situ. Dia dah tak guna lampu yang dekat sini. Jadi kita boleh letak macam ni. Kan? Canggih lah sangat kan? Lampu picit zaman sekarang. Zaman dulu memang tak jumpa lah dengan beratnya. Dengan nak beli bateri, habislah bateri. Okey, jadi ni PY beli dekat Mr. DIY. Harga dia RM11 kalau tak silap PY. RM11 something, macam tu. Tapi bukan RM12. Okey, jadi PY dah share beberapa barang yang okey kiranya kalau korang nak beli dekat Mr. DIY. Kalau korang ada barang yang okey nak share dengan PY, boleh komen dekat bawah. Barang apa? Jadi korang boleh komen dekat bawah untuk share, dan PY akan try carilah kan kalau betul barang tu bagus dan berguna. Okey, nampaknya itu je perkongsian PY untuk video pada kali ini. Selamat Hari Raya, still lagi Hari Raya. Jaga diri baik-baik dan
Selamat membeli beladi Mr. DIY. Mengajak pula. Okey, jadi korang boleh dapatkan semua barang dekat Mr. DIY. Kuali ke, lampu suluh ke, apa-apa semua ke. Dan PY dia ternampak dia punya kosmetik. InsyaAllah lepas ni PY nak try guna produk kecantikan daripada Mr. DIY. Okay, insyaAllah. Nampaknya itu je. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Dan seperti biasa, jangan lupa untuk subscribe channel PY Princess Yanti untuk lebih banyak video. Tak kira video makeup ke, video masak ke, video membebel ke. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Okay, bye. Assalamualaikum.